Mungkin di awal ni Ustaz, mungkin Ustaz boleh kongsikan secara mukaddimahnya yeah, uh, yeah. Manhaj Ahli Ibadah uh, Jadi terima kasih uh, Dan inilah per pertama kali dengan IT mana ni Rasa mak gembira lah yeah, yeah. Jadi nak bagi tahu sebenarnya uh, anda lebih suka membicarakan mengenai pengalaman diri Kadang-kadang kita penuh merasa bagaimana jalan ibadat pada Allah Mm -hmm. Jadi ketika mana kita ingin beribadat persoalan yang timbul di manakah bermulanya ya yeah. uh, maka setelah kita cuba ber uh, mempelajari ilmu oleh guru-guru sama ada di bersama secara talaki dan seumpamanya yeah. maka uh, kita telah mengambil kesimpulan cara beribadat seperti yang telah ditunjuk oleh al-Imam al-Ghazali. Mm -hmm. Yang pertama, perjalanan yang pertama mesti adalah perjalanan ilmu. Jadi kalau ditanya bagaimana kita nak beribadat kepada Allah, maka perjalanannya mesti adalah perjalanan ilmu. Kerana sesungguhnya ilmu ini adalah cahaya di dalam hati. Hmm. Ilmu bukan kerana banyak pembacaan, ilmu bukan mana banyak pengkajian, tetapi ilmu adalah cahaya yang dicampakkan di dalam hati-hati manusia. Sehingga manusia itu berjalan di atas cahaya Allah Sehingga ia sampai kepada Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilma, sahhalallahu lahu bihi tariqan ila jannah." Maka sesiapa yang berjalan untuk mencari ilmu Allah, sebenarnya dia berjalan untuk menuju kepada syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka persoalannya, ilmu yang macam mana kita perlu mempelajarinya? Maka uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin dalam riwayat wal muslimah. Jadi menuntut ilmu itu satu kewajipan. Uh -huh. Ke atas orang yang beriman lelaki dan perempuan. Maka ilmu itu dia punya isi dia ataupun hakikat pada ilmu itu adalah takwa. Kerana sesungguhnya semua manusia itu binasa kecuali orang belajar. Hmm. Dan orang yang belajar pun binasa juga Kecuali orang beramal Dan yang beramal pun binasa juga Kecuali yang ikhlas Yang ikhlas pun belum lagi selamat Kecuali yang benar-benar takwa kepada Allah Itu tingkatannya Tingkatan-tingkatan hmm. Jadi ketika mana uh, Saya ini suka membicarakan tentang hati kita Jadi ini bukan nak menasihati orang tetapi lah tazkirah diri sendiri untuk perkongsian bersama. Jadi begini, bila mana kita ini nak beribadat kepada Allah, kita kena cari jalan, mana jalan yang benar, uh -huh. yang menyampaikan kita kepada Allah. Ha, jadi, bila kita nak pergi ke satu tempat, saya ini daripada Tengganu, uh -huh. nak pergi ke Kuala Lumpur, uh -huh. saya nak naik bas, maka saya kena mencari pemandu yang telah sampai ke Kuala Lumpur, yang mengetahui selok-belok jalannya. Ha, Maka jalannya kita nak belajar ilmu mesti kena ada guru. Maka kita sebenarnya bila kita belajar dengan guru ini kita telah mengambil beberapa perkara daripada guru itu sama ada kita sedar ataupun tidak sedar. Guru ini bukan sekadar untuk nak ambil ilmu saja. Ya. Jadi ada empat perkara yang perlu kita ambil daripada guru tadi. Ataupun secara sedar tidak sedar kita mengambil empat perkara. Yang pertama dengan guru itu kita mengambil ilmunya kalau gurunya guru tasawuf uh -huh. takkan anak muridnya alim alim matematik uh. ha maknanya maka dia mengambil ilmu daripada guru tadi satu. Ha, uh. itu satu yeah. yang kedua sebenarnya dia mengambil ibadat daripada guru tadi ibadat ya yeah. Ha, ha. segala puji dan puji bagi Allah saya sempat dengan berguru dengan satu orang alhamdulillah, alhamdulillah. Ha, yang mana guru saya itu kata isterinya kalau dia bangun pada waktu malam dia akan semayang sampai ke pagi jadi dia tidak perlu kata eh kamu kena semayang awal waktu kamu kena tu cukup dengan amalan dia memberi kesan kepada anak muridnya seorang guru kadang-kadang dia menyuruh kepada anak muridnya Sembahyang mesti awal waktu tetapi dia lewat waktu akhirnya apa yang berlaku kepada anak muridnya anak muridnya tidak terkesan boleh jadi anak murid juga akan semayang lewat waktu. Mm -hmm. Kenapa? Kerana dia telah mengambil sesuatu pada gurunya. Gurunya tidak ada ibadat. Bagaimana saya ingin memberi sesuatu yang saya tidak ada? Nah, contohnya, saya kata, baik saya akan bagi kepada kamu satu batang pen. Yeah. Saya pun tidak ada batang pen. Mm -hmm. Saya nak bagi kamu ibadat. Saya pun tidak ada ibadat. Sebab itu kita kena faham ibadat binapsikah. Ingat, yang menyampaikan ilmu ini sebenarnya bukan mengajar orang. Mm -hmm. Mengajar diri sendiri terlebih dahulu. Mengajar orang beribadat, beribadat. Kalau untuk bercakap tentang ilmu, ramai orang boleh bercakap tentang ilmu. Mm -hmm. Hari ini baca buku, besok jadi ustaz. Allah. Ha. Tetapi, adakah ia boleh membimbing orang yang berada di bawahnya? maka dikatakan bahawa mengambil daripada guru itu yang kedua adalah ibadat ibadat carilah guru yang ibadatnya itu uh, tekun kepada Allah ibadat yang uh, bersungguh-sungguh carilah guru yang menggunakan masanya dengan melakukan ibadat kepada Allah uh, maka secara tidak sedar dia mengambil daripada gurunya yang kedua adalah ibadat yang ketiga ini penting dia mengambil daripada gurunya akhlak yang mulia bila mana satu orang guru itu mempunyai akhlak yang mulia guru seorang yang sabar guru seorang yang tawakal guru seorang yang jujur dan seumpamanya maka akan terkesan kepada anak murid dengan sifat yang ada pada guru tadi. Sebenarnya bila kita berdampingan dengan seseorang, tidak dapat tidak kita akan terkesan dengan apa yang ada pada ataupun sifat orang tadi. Ya. Saya contohkan. Uh -huh. Kalau satu orang yang penakut. Tiba-tiba nah, dia duduk dengan orang yang gagah. Uh -huh. Nanti cakap dia macam orang gagah juga. Lama-lama. terikut. Yakin dia. Yakin dia. Daripada mana sifat berani dia tu? Kerana dia menumpang keberanian yang ada pada orang tadi. Tapi kalau dia berkawan dengan penakut juga, dari mana dia nak dapat sifat berani? Berganda-ganda takut. Ah, Berganda-ganda. Ah, ha, begitulah gambaran yang kita duduk bersama dengan guru. Hmm. Ah, ha, benar kalau guru berakhlak mulia, akan membawa kepada anak murid yang akhlak mulia. Yeah. Kalau guru bersifat keras, anak murid akan jadi keras. Ha, maknanya, begitu sifatnya. Sebab itu, sebaik-baik orang yang bersama itu, orang yang bersama dengan baginda SAW. Orang sahabat. Kalau kita menceritakan kisah, Sayyidina Umar Al-Khattab, semua maklum kisah Sayyidina Umar Al-Khattab. Tetapi sebenarnya bila Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu beriman kepada Allah, beliau adalah sebaik-baik manusia. Kenapa? Daripada keras sifat ni menjadi sebaik-baik manusia Selembut-lembut orang Saya lebih suka mengatakan Sayyidina Umar ni Orang yang lembut hmm. Dia hanya keras Dia hanya tegas Pada mempertahankan agama Tetapi dalam satu benda Dalam satu keadaan Dia seorang yang lembut hmm. Jangan duduk, kita faham saya nomor, Memang setiap masa keras dia hmm. ya, tidak Setiap masa <laughs> garang Garang tidak <laughs> Lembut yeah. Tetapi dia telah berubah sifat Daripada orang yang dikatakan bengis Keras dan sebagainya Menjadi sebaik-baik manusia Kenapa? Siapakah gurunya? Bagi dia Sallallahu alaihi wasallam <tuh> Maka di sini kita mengambil contoh Sebab itu Berkatanya ulama Dalam kitab Haqqa'i Tasraw Yang ditulis oleh Syekh Abdul Qadir Isa Mengatakan Seseorang itu Ataupun agama Seseorang itu Mengikut dengan Siapa yang diambil Hmm Nah, kalau dia ambil agama dengan cara keras dia akan menjadi orang yang keras kalau dia mengambil agama dengan seorang yang lembut dia akan jadi lembut seorang yang tekun beribadah dia akan menjadi tekun beribadah maka para sahabat itu golongan yang terbaik kerana bersama mereka itu Allah baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam maka yang ketiga kita duduk bersama guru itu kita telah mengambil akhlak yang ada pada guru tadi yang keempat, kita mengambil kerohaniannya seperti ketakwaannya daripada guru. Sebab itu, bila mana kita belajar dengan satu orang yang ada sifat takwa, maka akhirnya membawa kepada sifat takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebenarnya takut itu tidak boleh dapat ikut bacaan. Kalau saya menulis kitab ah ha, bak takwa contohnya hmm. nah tapi takwa itu hanya pada tulisan hmm. maka aa, mungkin hanya dapat faham sahaja Saya. tetapi untuk ya, mendapat ya. takwa itu mesti kita mengambil daripada kerohanian orang yang ada sifat takwa hmm. ha, maka di sini pertama manhaj untuk orang nak beribadat kepada Saya. Allah hmm. mesti kita belajar ilmu dan ilmu, innama ilmu bitta'alum, uh -huh. ilmu itu mesti kena belajar dan bila kita nak belajar, mesti kena ada guru. Baik. Baik ha, Ustaz. Yes. Jadi mungkin adakah ini jawapan uh, keempat-empat kriteria yang diperlukan daripada seorang guru dan kita dapat perkara tersebut daripada seorang guru, menjawab kepada soalan di manakah, bagaimana guru yang aku nak cari. Adakah yeah. itu jawapannya Ustaz? Itu antaranya. Itu lagi hurayangnya yang oh, lain Oh banyak lagi Ustaz Ya, ah, ah, syarat syarat ya. Dan mungkin Ustaz Bila Ustaz kongsikan mana, Betapa pentingnya kita bersubah ah, Dengan yeah, para yeah. salihin Para guru-guru yeah, yang merusak yeah, yeah, uh, yeah. Untuk memandu Kita Ustaz bukan sekadar pada Youtube yeah, yeah. Pada, Malah pada bacaan saja pun Belum yeah, cukup betul lah Ustaz lah, lah, ya. Ya. Kita kena berhuru. cari uh, guru insyaAllah yeah, yeah. Untuk memandu kita Cuma bila kita tengok balik pada Tajuk kita Ustaz Ahli ibadah ini yeah. Maknanya betul, memang betul-betul Tekun dengan ibadah Kalau sekadar melaksanakan ibadah Itu kita memperhambakan diri kepada Allah SWT Dengan amalan-amalan tertentu Hmm, tapi ya. mungkin apa ciri ataupun bagaimana yang disebutkan seorang yang disebut atau digelar ahli, ahli ibadah tu. Hmm, ya misalnya. ya. Uh, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. Hmm. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali mengabdikan diri kepada aku. Maka yang pertama Allah Taala sebut khalaqtu jinna wal insa. Allah mencipta jin dahulu kemudian manusia. Bermakna jin dan manusia itu diperintahkan beribadat. Walaqad zara'na li jahannam kasiran min al wal ins. Allah Taala menjadikan banyak zuriat daripada jin dan manusia disediakan di dalam api neraka wal uh iazu -huh. Maka nak bagi tahu illa uh liyabudun -huh. kecuali untuk beribadat kepada Allah. Dari segi tauhidnya kita tidak boleh mengatakan Allah ini mengambil faedah kepada kita. Uh -huh. Ah, liya budul lam itu lam hikmah hikmah dia supaya kita ini menjadi hamba kepada Allah. Uh -huh. Menjadi hamba kepada Allah kata Ibnu Abbas dalam mentafsirkan ayat ini illal ya'rifuni illa liak uh, budun ialah illa ripuni dalam keadaan mengenal aku. Uh -huh. Maka digunakan uh -huh. perkataan hamba. Uh -huh. Maka hamba ini kita kita nak ditanya bagaimana seorang hamba kita boleh mengaku saya hamba Allah. Mm -hmm. Tapi adakah kita benar hamba pada Allah? Mm -hmm. Boleh jadi kita bukan hamba pada Allah. Inilah yang ditakuti oleh ahli ibadat. Aha. Maka Allah. hamba ini cirinya ada tiga. Ya. Yang pertama, ia tidak pernah merasa memiliki. Mm -hmm. Oh, hmm. Ha oh, ni kita kita muhasabah bersama ni. Ustaz sendiri pun tengok ada ciri-ciri tersebut dalam diri kita. Ya. Yeah, asa... yeah, yeah. yeah. Sebenarnya awal-awal yeah. lagi ah. saya sudah kata ah. saya tidak pernah berniat menasihati orang. Tetapi ah. menasihati diri saya Allah. untuk perkongsian yang bersama. Ya. Insya-Allah. Ha jadi begitu. Persoalannya adakah kita benar-benar hamba kepada Allah? Jadi hamba ni sifatnya macam mana? Yang pertama tidak pernah merasa memiliki. Maka perkataan pertama yang menyebabkan Allah melaknat iblis adalah perkataan ana. Kerana ana itu menunjukkan memiliki. Ana khairu minhu. Saya lebih baik daripada dia. Hmm. Ha, bermakna bila saya mengaku saya lebih baik, seolah-olah saya ada kelebihan pada dia dan milik memiliki. Hmm. Hmm. Maka ingat, sesiapa yang merasa dia ada ilmu, dia binasa. Allah. Sesiapa yang merasakan dia ada ibadat, dia binasa. Sesiapa yang merasakan dia sudah ahli syurga, dia pun binasa. Sesiapa Allah. yang mengatakan dia lebih baik pada orang, dia juga binasa. Ya, ha? Cuba kita tengok. Mm -hmm. Ketika mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala ingin memberi wahyu yang pertama? Mm -hmm. Allah Ta'ala mendatangkan malaikat Jibril kepada baginda Sallallahu Alaihi Wasallam di Gua Hira, maka disuruh baca hmm. bacalah oleh kamu. Allah memberitahu perkataan yang pertama tidak sama dengan iblis. Ana khairum minhu tetapi baginda mengatakan ana uh, ma, ma ana bikura'in aku tidak pandai membaca. Awal-awal untuk mendapat wahyu Allah yeah. didatangkan dalam keadaan tidak ada apa-apa. Tapi kalau sudah merasa ada maka uh, akan terhijablah dia dengan Allah. Mm -hmm betapa ramai orang yang terhijab ibadat kepada Allah Subhanahu uh -huh. Wa Taala maka dikatakan tidak merasa apa-apa tidak pernah memiliki apa-apa itulah dia seorang hamba maka siapa yang mendambik dada ha, siapa yang mahu berhujah dengan saya siapa yang entinya you know, dan telal, lalu memikirkan bahawa uh -huh. aku sudah mempunyai ilmu maka di situlah terhijab uh -huh. maka semakin banyak ilmu Semakin terhijab dengan Allah Inilah yang menyebabkan Ahli ibadat menangis setiap malam ya. ya adakah Ustaz Bila rasa macam aku ibadat aku ni Dah banyak itu juga rasa Itu memilih... tipu daya lagi hmm, masih, tipu daya. masih lagi duduk dalam tipu daya yeah. Tiga orang Yang dikatakan bagaikan neraka Miliknya maksudnya Dia menangis setiap malam Setiap malam seolah-olah neraka tu Besok ia akan diazab Seolah-olah oh. begitu yang pertama Al Hasan Al Basri. Aku ini Hasan Al Basri mengatakan bahawa aku ini sibuk menasihati orang akhirnya dengan rasa penyesalannya hanya satu minggu dapat khatam satu kali saja dengan rasa penyesalan. Hmm. Ah ha? maknanya satu minggu satu kali, ada kadang, kadang satu minggu dua kali Itu pun tak berhati. Ah ha? tapi menangis setiap malam. Ah yang kedua Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Ali Zainal Abidin itu sembahyangnya seribu waka'an satu hari. Tetapi setiap malam menangis. Setiap malam menangis. Bagaikan neraka miliknya. Hah? Yang ketiga, Umar bin Abdul Aziz. Khalifah. Khalifah. Mm -hmm. ha? Amirul Mu'minis. Yeah. Umar bin Abdul Aziz. Bagaikan neraka miliknya kerana setiap malam menangis. Lihat. Apa kata Imam Asyraf ketika beliau hampir wafat? Ya. Beliau mengatakan bahawa bagaimana aku ingin berjumpa dengan Allah sedangkan aku tidak ada apa-apa amalan. Imam Syafi bulan Ramadan satu hari dua kali kata Pak U. Mm -hmm. Merasa tidak memiliki bagaimana kita ah sembahyang dua 20 rakaat uh -huh. kalau imam baca panjang dalam hati habis nak marah. <laughs> Maknanya <laughs> tapi sudah <tu> merasa <laughs> ahli syurga Allah cukup kita selama ini ibadat kita terhijab sebab itu kita lemah uh, ketika mana sahaja bila mana sahaja azan berkumandang tubuh kita berat untuk beribadat ibadat itu tidak berat tapi yang memberatkan kita hijab-hijab kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala maka persoalannya adakah kita benar-benar hamba kepada Allah maka yang pertama sifat hamba itu adalah dia tidak pernah merasa memiliki sebab itu kalau merasa ahli syurga kenapa sebab rasa ibadat banyak tidak lagi hamba yang kedua dia tidak memiliki sekarang ini walaupun Allah memberi ilmu tapi dia tak rasa contoh Nabi Allah Sulaiman alaihi ya. salam dengan kerajaan yang begitu hebat tidak ada kerajaan sebagaimana Nabi Allah Sulaiman sangat besar sangat ini. besar ya, ketika ditak kerajaan yang besar ini hmm. apa Nabi Allah Sulaiman berkata hmm. haza min fadli rabbi li an akfur ini semua kelebihan Allah ini semua anugerah Allah Ta'ala untuk Allah menguji kepada aku. Oh. Adakah aku ini bersyukur kepada Allah ataupun aku kufur? Dia tidak menunjukkan bahawa ini semua kekayaan aku, ini kehebatan aku. Tidak. Yeah. Tetapi fadli rabi maknanya mm -hmm. dia menyerahkan semua kepada Allah. Oh. Bukan milik dia. Mm -hmm. Sebab itu sifat orang yang beriman itu diberi nikmat, dia itu bersyukur, mm -hmm. dia beri Uh, ujian oh, je, ia bersabar ya? Maka yang kedua Dia tidak me memiliki. Merasa memiliki Itu hmm. sifat hamba yang kedua hmm. Yang ketiga Sifat hamba Dia tidak akan merasa memiliki oh. uh. ya. Ini macam ada tiga keadaan misalnya. Tiga keadaan hamba. Ayat yang, kurang, eh? yang sekarang Dan tidak yeah. akan rasa tidak memiliki akan tidak, rasa akan. Tidak, akan. Akan. tidak akan rasa Anam. memiliki hmm. Barulah kita merasa hamba sebab itu Para sahabat Sayyidina Osman Ibn Affan uh -huh. Kalau lalu dekat tanah perkuburan pun menangis ha? Sedangkan Sayyidina Osman itu Sudah dijamin syurga uh -huh. Tapi tidak merasa dia itu Menjadi ahli syurga Tetap rasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hari ini kita beribadat Satu yang hilang dalam diri kita Merasa gerun kepada Allah dalam beribadat uh -huh. ha? Maka inilah kita sebagai orang ahli ibadat kita kena mencari jalan ini maka mencari ilmu ilmu yang macam mana kita boleh cari ilmu yang mendekatkan kita kepada Allah tidak dapat tidak mesti ilmu pada angin dahulu mm -hmm. ha yang berdasarkan hadis yang panjang yang malaikat jibril datang Ah ha, malaikat jibril datang yang kata ya Muhammad akhbirni ani iman akhbirni ani islam akhbirni ani ihsan iman islam ihsan jadi secara kesimpulan ini, yani kita kena mencari ilmu tauhid yang mendekatkan kita dengan Allah uh -huh. ilmu tauhid yang menyebabkan kita kenal Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua kita belajar ilmu fiqah untuk mengelokkan ibadat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga kita belajar ilmu tasawuf yang menyucikan hati kita. Kerana apa? kerana Allah memandang hati. Allah. Oh subhanallah. Sebenarnya oh. hmm. gambaran saya sebagai panduan Betul. kita Betul. saya pertama sekali tadi nak jadi nak belajar dari guru dengan ilmunya dan ilmu ya. itu ada tiga yang saya sebutkan tadi ya. tauhid, Fikah uh, Fais dan juga Tasawuf yeah. InsyaAllah uh, sebentar lagi mungkin kita akan Dalami yeah. Yeah. lebih lagi insyaAllah Bagaimana yang disebutkan sebagai manhaj ahli ibadah Itu mm -hmm. dan macam mana nak datangkan Yang Ustaz sebutkan tadi rasa gerun Setiap yeah. kali kita nak mendirikan solat Contohnya yeah. ataupun mm -hmm. satu-satu ibadah Kita ada rasa khawf takut pada Allah yeah, Ta'ala yeah. Tapi dalam yeah. masa yang sama ada rojak Pengharapan yeah. juga yeah. pada Allah Subhanahu Taala InsyaAllah Dan bila sebut tentang ibadah ini kita tak dapat larilah Dari bincangkan tentang khusyuk yeah. dan kita nak Tanya kepada Ustaz juga bagaimana apa kau itu khusyuk dan ciri-cirinya insyaallah. Ya. Uh, saya teringin nak tanya adakah wajar bagi seorang hmm. muslimin hmm. mukminin hmm. yang nak mencapai ahli ibadah itu mencari-cari kesalahan orang lain. Oh. Jadi sekarang ini bila kita melakukan Ibadat kepada Allah maka ibadat kita ini ialah menjadi pandangan Allah yang mana kita kena melakukan ibadat dalam keadaan benar-benar suci dengan Allah. Maka di antara perkara yang menyebabkan kita mengotorkan hati kita apabila kita melihat kepada keaiban orang lain uh -huh. mencela orang dan seumpamanya. Uh -huh. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, uh -huh. bihasbi mri'in minal an ayyahkara akhul muslim. Cukup seseorang itu melakukan kesalahan dosa uh -huh. bila dia mencela orang lain. Maka bila dia melihat keaiban orang lain akan membawa terhijabnya diri sendiri. Maka ketika itulah, ah, ha, maka dia telah mengotorkan hatinya bagaimana kita beribadat kepada Allah dalam keadaan kita mengotorkan hati kita. Sedangkan Nabi SAW bersabda, Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ajisamikum wala ki ila kulubikum. Allah tidak melihat rupa paras kamu. Ha, tubuh badan kamu, rupa paras kamu. Hari ini orang duk sibuk, fikir rupa paras. Malam. Ada jerawat satu pun malam. tak tidur malam. Maka pandangan itu tidak dipandang oleh Allah. Tidak dipandang oleh Allah rupa paras kamu tubuh badan kamu, tetapi Allah melihat pada hati. Maka secara ringkas lebih senang dipaham faham begini. Uh, tubuh badan ini hanyalah hanyalah gambaran seperti kotak sahaja. Mm -hmm. Hati adalah isinya. Okey, saya nak bagi hadiah contoh saja ni jangan jangan minta. Dia ya, minta <laughs> bawa pun <board>. Saya <laughs> nak bagi hadiah kepada Pian dan saya juga Hadari. Ya. Saya nak bagi hadiah satu hadiah. Contohnya saja minyak wangi. Baik. Maka saya akan cari kotak yang elok dan saya akan masukkan minyak wangi itu ke dalam. Nah. Kemudian saya akan bungkus dengan bungkus yang begitu cantik. Cari kertas kertas hadiah cantik-cantik, saya akan bungkus elok-elok sampai kotak tu nampak kemas. Saya pun bagi hadiah. Saya kata ada dua dalam tu bagi satu seorang. Ah, ha, bukalah. Saya nak tanya. Ah, yang mana kita ambil? Yang kotak ke yang isi dalam? Isi dalam. Isi dalam. Hmm. Yang kotak kita hias cantik-cantik, hmm. akhirnya kita sampai ke sampah pun. Betul. Orang yang sampai kepada Allah. dia Allah. hanya mengambil hadiah saja. Sedikit pun dia tidak pandang kepada kotak tadi. Maka demikianlah kita beribadat kepada Allah, demikianlah kita nak bawa kita kepada Allah, hati yang bersih. Maka Allah tidak pandang kepada yang lain. Ah, tidak pandang tubuh badan kita, tidak pandang rupa paras kita. Maka ketika mana kita beribadat, yang perlu kita jaga adalah hati kita. Jangan kotorkan hati kita dengan dosa-dosa. Cukup dengan dosa lama yang menyebabkan terhijab jauh kita dengan Allah. Menangislah ahli ibadat. Kalau kita merasa kita ahli ibadat menangislah kamu. Sebab apa? Dua perkara kamu tidak mampu buat. Yang pertama kamu tidak mampu bangun malam. Yang kedua kamu tidak mampu berpuasa sunat. Mana kedudukan kamu dengan Allah Taala? Inilah yang menyebabkan ahli ahli ibadat menangis. Bahkan mereka memikirkan bahawa semakin dia beribadat semakin takut dia dengan Allah. Kenapa? kerana dibimbangi beribadat dalam keadaan tidak ada adab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan sebab itu kita hari ini disuruh agar kita mencari ilmu ilmu yang boleh menyucikan hati kita. Ilmu yang boleh menyebabkan kita rasa tenang, kita khusyuk dalam ibadat, ilmu yang boleh menyebabkan kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka disebut dalam kita Ihya eh Ulumuddin menceritakan tentang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ahli pekah, tetapi ternyata beliau ahli sufi. Di antara kenyataan Imam Syafi'i mengatakan bahawa sesiapa yang menegur seseorang itu di khalayak ramai bermakna dia telah menghina orang tadi. Dan sesiapa yang menegur ketika keseorangan, dia telah menasihati orang tadi. Ini kenyataan sufi. Sedangkan kita memahami Imam Syafi'i itu ahli fiqah. Yeah. Maka Imam Ghazali sebut dalam kitab Ihya eh Ulumuddin daripada mana Imam Syafi'i dapat? Imam Syafi'i dapat uh, benda perkara ini yang melibatkan kebersihan hatinya daripada pengajian tasawuf. Daripada ilmu tasawuf. Adakah Imam Syafi'i menulis kitab-kitab tasawuf? Imam Syafi'i tidak, tetapi tasawuf ada dalam jiwanya. Siapa-siapa boleh tulis kitab tasawuf tetapi persoalannya adakah tasawuf itu ada di dalam dirinya. Uh -huh. Ha. Maka orang ahli ibadat uh -huh. ini kalau mau beribadat cari dengan orang yang benar-benar melakukan ibadat kepada Allah. Maka carilah orang pada tiga sifat ini. Uh -huh. Yang pertama kalau dia bercakap menambahkan ilmu kepada kamu. Yeah. Yang kedua kalau kamu berdampingan dengannya mengubah akhlak kamu. Yang ketiga, kalau kamu beribadat dengannya mengingatkan kamu kepada akhirat. Kalaulah pian adoi dan siapa yang mendengar ini berjumpa orang yang sifat begini duduklah dengannya. Kerana di situ ada manfaatnya. Kalau tidak pun manfaat tetap ada kerana tidak akan rugi orang duduk bersama dengan orang yang salih. Anjing Ashabul Kahfi pun masuk syurga. Lalu dikatakan oleh ulama' Bukan anjing itu semayang tahajud, tidak. Allah Allah. Tetapi anjing itu berdampingan dengan Ashabul Kahfi, orang-orang yang salih. Maka seandainya di dalam hati orang salih adanya nama kita, Maka Allah memandang hati-hati orang salih maka di dalam hati orang saleh adanya tercatat nama kita maka kita juga dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala maka sebenarnya kita tidak ada apa-apa pun di sisi Allah tetapi kita hanya menumpang barakah orang-orang yang saleh agar kita dipandang oleh Allah, diberi rahmat oleh Allah SWT. Ya, Baik Ustaz, saya, saya tertarik dengan hmm. apa yang Ustaz sampaikan tentang bagaimana mereka yang, jika mereka menulis kitab Tasawuf, tak semestinya dalam hati ataupun diri mereka mengamalkan yeah. ilmu Tasawuf tersebut. Yeah. Adakah itu yang mereka ada ilmu tapi mereka tak mengamalkan kita boleh labelkan tepat seperti mana yang Allah tegaskan dalam surah as-saff. A'uzubillahi ya. minasyaitanirrajim. Qab ya. rumaktan indallah anta qulu ma la taf'alun. Ya. Allah sangat marah kepada mereka yang bercakap ya, ya. perkara yang mereka tak lakukan. Ya. Jadi begini. Allah subhanahu wa ya. ta'ala menyuruh kita ini belajar ilmu dan beramal dengan ilmu. Ya. Sebab itu di dalam al-Quran dia akan letak ya ayyuhallazina amanu wa 'amilus salihat beriman dan beramal saleh. Oh, oh. Dalam surah Al-Kahfi ayat yang terakhir Allah berfirman, oh. "Wa man kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada." Kalau kamu ingin berjumpa dengan Allah dalam keadaan Allah radha kepada kamu, maka yang pertama beramallah dengan amal saleh, yang kedua jangan melakukan syirik kepada Allah. Maka begini, bila mana sahaja kita melihat orang itu bercakap tentang tasawuf, tetapi kita melihat bahawa tidak ada pada amalannya. Ya. Pada amalan tasawuf. Mm -hmm. Maka, yang pertama, kita kena bersyukur. Sebab apa? Kita kena bersyukur kepada Allah. Moga-moga, uh, seandainya Allah tidak menjadikan kita seperti dia. Yang kedua, kita kena mendoakan dia. Mendoakan, mendoakan dia. Agar Allah Taala memberi kebaikan. Kita diajar oleh ulama-ulama sufi bukan mencela orang. Hmm. Begitu. Bahkan Nabi pun mengangkat tangan Allahumma hdi kaumi, fa innahum la ya'lamun. Kepada siapa yang Nabi doakan itu? Kepada orang yang lempar batu padainya di Taif. Di Taif. Hmm. Ha, jadi dalam keadaan itu ini akhlak Rasulullah. Hmm. Akhlak Rasulullah hmm. begitu tidak pernah men menghukum. menghukum. Maka dalam keadaan macam itu, uh, kita kalau boleh membimbingnya, bimbing. Kalau tidak boleh, kita mendoakan dia. Orang yang menyampaikan kebaikan. Ha? Macam contoh, saya cuba menyampaikan kebaikan. Uh -huh. Tapi nak tahu saya bukanlah orang yang baik. Tetapi nak beritahu, ulama' sendiri mengatakan bahawa Aku ini mengasihi orang soleh walaupun aku bukan orang soleh Aku ini membenci orang maksiat. Uh -huh. Walaupun aku juga ahli maksiat. Maka sebenarnya orang yang bercakap tentang tasawuf, dia tidak beramal tasawuf, dia ada kebaikan. Tetapi kebaikan yang di, di, satu yang pertama kaya pekan, dia ber, mengajak orang buat kebaikan. Ya, Tetapi yang kedua ada bahayanya. Bahayanya bila dia tidak mengamalkan apa yang dia beritahu pada orang lain maka uh, dia ini adalah orang yang boleh ditolong, boleh dibimbing dan boleh jadi dia lebih baik pada kita. Uh, maka uh, kita diajar oleh ulama-ulama sufi tidak menghukum orang, oh kamu ini memang jenis orang yang tak buat amal silat. Tetapi ya maknanya uh, orang yang sentiasa mendoakan agar sama-sama mendapat kebaikan. Jadi ya, ah, so ya, kat situlah penting Kita memang kena berdamping Dengan para selehen yeah, yeah. Cari guru, cari sahabat yang baik juga Dan Ustaz sebutkan ciri-ciri Bagaimana tiga orang yang uh, uh, Hebat perlu kita dekati Bila bercakap tambah ilmu kita yeah. Berdamping dengannya akan mengubah Kalau kita kepada yang baik Ustaz dan ya, Allah yeah. Dan bila kita beribadah dengannya akan menambah rapat kita dengan Allah Ta'ala yeah. Cuma Ustaz bila kita sebutkan ada satu cabaran juga Ustaz Kita ada yang mengatakan Kita ni adalah diri kita yang sebenar Bila yeah. kita bersendiri Uh -huh. Di hadapan yeah. orang mungkin subhanallah kita dapat saksikan yang baik-baik, kita dapat be belajar yang baik-baik daripada siapa yang kita dampingi tu yeah. yeah. Tapi bila kita bersendirian, di situ datang ujian syaitan yeah. mungkin akan yeah. hasutannya. Kadang, kadang kita akan keluar war wajah atau warna sebenar kita. Yeah. Dengan ibadah kita yang culas dengan akhlak kita yang tunggang langgang kucakaci yeah. Mac okay. macam-macam ustaz, kita nak atasi masalah tu ustaz. Dia balik kepada ilmu balik. Saya Mm hmm. Malまあ, kita bau membahaskan tentang ilmu. Mm hmm. Tetapi apa yang kita bahas ni kita nak pergi yang dimensi yang okay. perlu lebih kepada penghayatan ilmu. Mm -hmm. Baik. Ya tadi eh uh, Ustaz ada bagi tahu tentang ilmu tauhid perkatasah. Ya. Maka kita, yang pertama duduknya pada ilmu tauhid. Mm hmm. Tauhid adalah ilmu yang mengenal kita kepada Allah. Mm. Tetapi kita hanya mengenal Allah dengan ilmu. Yeah. Mm hmm. Kita mengenal Allah dengan ilmu. Bila mengenal Allah dengan ilmu sebenarnya, tidak membawa kepada takut lagi. Ah, ha, tidak membawa betul-betul kepada takut kepada Allah. Baik, semua sudah tahu Allah itu Esa. Mm -hmm. Semua Allah sudah tahu Allah itu berkuasa. Semua sudah tahu Allah itu dalam keadaan berkuasa kudrat, iradat, ilmu mm -hmm. hayat semua yeah. sudah tahu. Mm -hmm. Tetapi bila mana kesalahan, maka seolah-olah Allah tidak bersama dengan mereka. Maka kita belajar, kita tauhid baik kitab ini, baik kitab ini, baik kitab ini itu adalah Tauhid ilmu tetapi pergi kepada dua-dua, dia panggil Tauhid syuhudiah ataupun Tauhid -huh. uh, memandang Allah yeah. jadi dalam keadaan tu itu kena bimbingan guru Tauhid -huh. yang sufi yang soleh uh -huh. uh, dalam waktu yang sama guru yang boleh membimbing anak murid bila kita sebut ilmu Kita tak boleh pisah dengan guru Maksud guru ni ada empat Yang pertama Dia panggil guru istilah Guru istilah ini Dia boleh memberitahu istilah Cuba ustaz bagi tahu tentang sabar Sabar dari segi ma'rif begini Cuba ustaz bagi tahu takwa Oh takwa intisalu awamirillah Wajatina buwa nawahihi sirar alaniyah. Oh kita pun beritahu Takwa ialah melakukan apa yang Allah perintah Meninggalkan yang larang ketika seorang Dan ketika terang-terangan uh -huh. Tetapi yang memberi jawapan itu Ketika dia keseorang pun Dia buat maksiat juga Dia telah memberi istilah Allah. Maka ini guru istilah Maka uh -huh. guru istilah Kita belajar tak ada manfaat Dari segi wahani uh -huh. Manfaat dari segi ilmu Ilmu, ilmu manfaat uh -huh. Tapi daripada wahani tidak mempunyai manfaat uh -huh. Yang kedua dia panggil guru kaedah. Kaedah. Ustaz, macam mana ustaz? Saya ni hati pusing jangan bimbang caranya begini. Hmm. Ha, kamu ambil wuduk, kamu sembahyang sunat taubat, begini begini. Memberitahu cara, memberitahu cara tetapi yang memberitahu cara pun tak melakukannya. Oh, itu guru kaedah. Ini guru kaedah. Jadi sekarang ni guru kaedah juga manfaat pada ilmu tetapi tidak manfaat pada wahani Ah, ha, jadi akhirnya Ya kita tersahut dibaca dibaca khatam-khatam. Kamu baca kita apa? Min hajur abidin. Kamu baca kita apa? Kita ni tetapi penghayatan tidak ada. Ah, penghayatan tidak ada. Siapa yang cakap nilah? Ha, maka dikatakan bahawa itu guru yang kedua. Maka guru kedua ini tukang cerita saja. Tukang maklumat, pemberi maklumat saja. Bercerita saja. Maka tidak ada manfaat pada kerohaniannya. Akhirnya hanya orang mendapat ilmu, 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 ilmu sahaja. Ada manfaat tapi pada ilmu. Tetapi kepada kehanian, kepada pendekatan, kepada takwa tidak ada. Maka kita belajar dengan dua ini ketika depan kita baik, kebelakang belakang kita macam biasa juga. Ha? Ha. Hmm. Maka pergi yang ketiga. Hmm. Ketiga ini dipanggil murabi. Guru ahwal. Guru yang sudah beramal dengan ilmu. Murabi. Ah, dia sudah beramal dengan ilmu Maka Dia sudah beramal Duduk dengan dia Tengok guru ini Oh semua yang jaga Baca Quran Jaga Setiap hari ada baca Quran hmm. Tasbih ada hmm. semua hmm. Ah Selalu berzikir. Hmm. Alhamdulillah Duduk dengan dia pun sudah ada kebaikan Maknanya Maka ini murabi Duduk yang ketiga ini Ada kesan dari segi ilmu Amal akhlak Ha? Ah? Itu maknanya ini yang ketiga murabbi murabbi mm -hmm. uh, tapi mencari murabbi ni amat suka sekali ya yeah. ha, amat suka sekali mm -hmm. daya keempat dia panggil guru asrar yakni rahsia-rahsia seal guru seal mm -hmm. rahsia-rahsia guru yang mengetahui segala rahsia-rahsia hati Allah guru yang ketiga mm -hmm. ada kesan wani ada tetapi kadang-kadang tak lepas daripada unjuk takabur bila kita duduk dengan guru yang sudah ahwal Kita sudah semayang baru Kita tahjuk, kita buat eh. hmm. Tapi Berasa bangga dia Terasa besar Terasa hebat Terasa, terasa, terasa. Siap Siap-siap <coughs> uh, tengok Oh Apa nak jadi orang ni Kenapa tak Abad lagi Kenapa Akhir sekali Dia masih lagi terhijab Terhijab Maknanya murabbi dah payah Dapat payah pun belum tentu selamat Allah, uh. Allah. Dapat tahap <coughs> murabbi tu pun uh, Belum tentu <coughs> lagi Oh Ha, sehinggalah mendapat yang keempat dia panggil musyrik ataupun guru yang mengetahui itu. Maka ada ulama dia menyamakan Murabi musyrik itu sama aja. Satu pendapat ada ulama mengatakan Murabi suku musyrik suku. Uh, uh, uh. ha, tapi saya tidak suka duduk dalam perbahasan Murabi begini, gini. Cari tak tayang orang kan uh. ha, ha, jadi <tutuk> betelingkah ha, batalingkah lah. <tutuk> jangan. Masalahnya persoalan bila kita belajar inilah manhaj ibadat yang kita nak cari. Yeah. Maka bila kita duduk yang keempat ini Dengan taat Duduk dengan guru ini Kena ada tiga pula Apa mm. dia? Yang pertama kena ada taat dengan guru Taat mm -hmm. Siapa yang tidak taat dengan guru Terhijab dia Taat dengan guru ini Taat dengan arti kata La ta'ata li makhluki fi maksiatil khalid Maknanya Selagi mana tidak bercanggah dengan syariat Ya mm. yeah. Ha, maknanya Ha, jadi yang itu yang pertama yang kedua bila kita duduk dengan guru ini kita kena ada adab ini adab. masalah kita uh -huh. yeah. sebab adab ini ada adab zahir ada batin betul, betul. Ha, nak bahas pasal adab panjang ha, juga panjang tapi juga tapi nak bagi tahu kita selalu kalah dengan adab batin adab zahir mungkin kita boleh jaga betul hmm. dah tok guru tunduk saja mana hmm. ha, ya tengah-tengah ya. cakap pun jadi diam tak cakap apa-apa hmm. jadi bila duduk depan guru pun ha, maknanya ibarat kata pijak semut pun ha. mati ha. <laughs> Tetapi bila duduk belakang guru macam-macam oh. pula okay. ha itu adat batin tu susah hmm. nak jaga di sini banyak orang yang kalah di sini hmm. ha dan yang ketiga sebaiknya ada khidmat gitu khidmat. Hmm. Hmm. khidmat dengan guru hmm. ha tambah so, satu lagi hmm. yang keempat ada mahabbah cinta pada guru cinta Okey baik Ustaz uh, tadi Ustaz ada ceritakan bagaimana adab-adab ciri-ciri -adab, uh, uh, guru-guru -ciri, uh, istilah guru kaedah murabi mursyid yeah. dan ada yang menyatakan murabi dan mursyid itu sekali yeah, yeah. Uh, cumanya zaman sekarang ini ada yang ialah dengan kesibukan kerjaya dan, yeah, jadi yeah. mungkin itu keterbatasan dari sudut nak berguru jadi mereka mencari satu alternatif berguru melalui uh, teknologi yeah, iaitu yeah. kalau zaman sekarang kita ada kuliah dalam yeah. youtube yeah, dalam lain-lain yeah, yeah. uh, lah platform yeah. Jadi, apa pendapat Ustaz tentang baik. menggunakan teknologi itu? Yang pertama, kita tetap memuji orang yang nak belajar ilmu. Hmm. Ha, dan hmm. mereka yang mengambil ilmu daripada YouTube ataupun membaca daripada Facebook, post yang baik-baik, kita tetap puji. Kalau dia tidak tengok perkara yang baik, dia memang tengok perkara yang tidak baik. Hmm. Kalau kita kata, tak payah belajar, tak ada manfaat, tak boleh kesan apa-apa, akhirnya kita tengok benda lain. Ha? jadi sebenarnya walau bagaimanapun orang yang nak kebaikan kita tetap puji alhamdulillah, alhamdulillah. namun dia perlu memperbaikinya ah ha? maka yang dikehendaki seseorang itu mesti berada di dalam majlis ilmu yang kita dengar dalam YouTube itu berada di luar majlis ilmu untuk mendapat ilmu alhamdulillah boleh dengan YouTube untuk mendapat uh, panduan pun boleh tetapi untuk mendapat tabiah mesti bersama dengan guru bersama dengan bersama dengan guru macam orang tak pandai baca Quran dia belajar ikut Quran digital ataupun ikut YouTube dan hmm. dengar itu boleh tetapi nak itirah dia khatam Quran betul-betul tidak mesti kena ada guru ah maknanya jadi dalam keadaan macam itu yang dengar ikut YouTube dengar ikut live pun dengar hmm. tetapi seorang itu mesti ada guru yang membimbing dia Hmm. Ha. mesti kena ada guru yang membimbingnya. Carilah guru yang membimbing. Oh macam mana payah zaman hmm. sekarang ni? Begini. Kita nak benda baik, kita kena usaha. Yeah. Dan dalam waktu yang sama, kita cuba juga bersihkan diri kita usaha dan kita kena banyak berdoa kepada Allah. Yeah. Ha, supaya banyak orang berdoa, jarang kita mendengar orang doa macam ini. Ya Allah ya tuhan tunjukkanlah kepada aku seorang yang boleh memimpin aku pada jalanmu. mu hmm. Ha. Kan? Jangan kita mendengar Jangan orang jalan tu. Jalan ha? Jalan. Ha? Jangan. Ha. Ha so, seolah-olah kita tak perlu dah orang bimbing kita, kita boleh bimbing sendiri je. Ya? Jangan. Kita mesti kena merasa bahawa kita ini dalam belajar ilmu tasawuf, kita kalau boleh biar mencapai tiga. Apa dia? Yang pertama merasa daif kita, lemah kita yang kedua merasa jahil kita jangan rasa alim ha jangan alim, maknanya jadi kita kena rasa doaif rasa jahil yang ketiga kita merasa fakir tidak memiliki apa-apa ha jadi persoalan saya nak balik semula persoalan yang ya, ya. Tanya tadi ya masalah tidak kesan di dalam hati uh -huh. ketika mana kita kesoalan kita melakukan maksiat uh -huh. ha? ha maka begitulah kalau ditanya dah ustaz ustaz pun begitu juga sebenarnya. Oh. Jadi nak bagi tahu begini. Oh. Sekarang ini kita kena ada belajar ilmu tauhid yang benar-benar kita faham sampai kita dapat melihat Allah. Asat itu, asat itu antak mudallah ka annaka ta tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Itulah tasawuf sebenarnya, Tasawuf yang tidak terpisah dengan tauhid. Ah, ha, ha, minta maaf kena bagi tahu bahawa jangan ini ilmu tauhid ilmu sebenarnya ilmu tauhid itu ilmu untuk mengenal Allah dengan berdasarkan ilmu mana amalan tauhid kalau amalan tauhid pakai pegang yakin-yakin oh begitu hmm. tak jadi oh. setiap ilmu kena ada amal maka amal tauhid itu menjadi mantap tauhid dengan pengalaman peng, pengamalan sufiah ha okey baik sekarang ni ustaz bagi contoh sahaja Ya, yes, ha, ah sidang pendengar mungkin boleh berfikirsah. Mm -hmm. Sama-sama. Ha mungkin ha, okay, bersama. Okey baik. Kita mengenal Allah dengan ilmu. Sebab sebenarnya perjalanan kita banyak manhaj ni, tapi hari ni ilmu je. Ha, ilmu oh, saja. Uh -huh. ha, dengan ilmu, ya mengenal Allah dengan ilmu. Maka kita belajar sifat 20 contohnya. Yeah. Pegangan Ahlus Sunnah Wal Jamaah wujud yeah. kidam baqa Ta'ala lil Jadi itu sebenarnya dalil-dalil sudah ada dalam Quran hanya disusul oleh ulama saja bukan ulama tambah-tambah tidak disusul oleh ulama wujud begini kita begini maka hmm. kita belajar-belajar semua sudah faham yeah. Allah ada Allah wujud hmm. hmm. tapi bila kita ke soalan, mana Allah melihat mana Allah mendengar mana Allah itu tidak ada ketika kita mengatakan sesuatu maka kita keluar saja tak kira dah Allah itu mencatat dah semua tak kira jadi ketika ke itu kita bila kita tanya dia kamu kenal dah Allah? Kenal. Allah ni bersifat begini. Kamu kenal Allah dengan ilmu. Baik. Cuba. Hidang pendengar sekalian. Yang ada live pun. Mari kita pakat fikir ramai-ramai. Uh -huh. Sama-sama kita fikir. Baik. Kalaulah. Ustaz ini mengajar di sekolah tadika. Uh -huh. Contoh jadi. Yeah. Ha? Uh -huh. ha, tapi tak akan sebar lah masa tak tu. <laughs> jadi. Uh -huh. Ustaz pun kata. Anak-anak. Ni. Anak-anak. Ha, ini harimau. Maka semua anak-anak tadi kenal harimau. Okay. Maka kita pun tunjuk gambar harimau. Adakah budak itu takut? Gambar harimau? Tak, tak takut. Tak, tak. Okay. Ha. Kita pun berkita harimau ini orang terang kata kata backhand contohnya. Oh. Oh. Ha. Harimau ini garang, harimau ini bahaya, kukunya tajam begini-gini. Hmm. Maka budak itu, anak-anak itu kenal sifat harimau tapi perasaan takut tidak ada. Betul Mm -hmm. dia kenal ha. Kenal saja Ya yeah. Begitulah kita kenal Allah Minta maaf banyak-banyak Rupanya tahap kita kenal Allah Begitu tahap kita Macam anak-anak kita kenal harimau mm -hmm. Nampak gitu Ya yeah. ha? Ha. Beza ha. Je Beza juga. kita itu Sebab ha. itu Orang yang ahli ibadat Dia menangis semua Nah menangis Saya tahu Allah aku ini jahil Ini kita nak tahu, Jahilnya kita sebenarnya ha, Jahilnya kita Okey baik Ustaz nak pergi dimensi kedua InsyaAllah uh -huh. Dah ada tauhid lah Dengan percakapan ini uh -huh. Apa dia? Ustaz pun kata kepada Kebetulan hari kedua ibu bapa bawa Anak-anak uh -huh. Ustaz pun kata ibu bapa tunggu sekali Di tadika tu Ah ha, tadika masuk-masuk uh -huh. Orang pun kata Kenapa ni cikgu? Kenapa cikgu? Masa tu dah ustaz lah ngajar ha, Kenapa ni cikgu? Yeah. Ha, saya kata Ni cikgu nak suruh masuk Ibu apa masuk-masuk Eh, ibu apa ibu masuk? Masa masuk masuk belakang dan tegur. kunci pintu, kunci pintu. Apa dia cikgu? Ni cikgu nak bagi tahu. Baru tak di cikgu perasaan ada harimau melintas. Apa okay. perasaan ibu bapa? Ibu bapa tak nak takut lah. Ha? <laughs> ha? ha. hmm. Budak baru dia rasa. Ha, ha, tak, hari pertama kata harimau boleh makan orang. Hmm. Tak hmm. takut. Hmm. Tapi bila kita dah kata begitu, mungkin budak tu dah nangis hmm. lah. Takut nak takut kena makan hmm. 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 Tak Hmm. Nak lari belaka. Rasa takut. Hmm. Ha. Hak ini, kita tauhid kita tak sampai begini. Ini yang disebut. Ha. Innamal mu'minuna lazina iza zukirallah wajilat kulubuhum. Sesungguhnya orang yang benar-benar beriman kepada Allah Apabila disebut nama Allah Wajilat kulubuhu Gementar hati mereka Kita Hayat ala salah Hayat ala kepala Allah akbar Allah akbar Masih lagi terus dengan pekerjaan kita nah, ha, Dan kita merasa Kita sudah ahli ibadat Asal sembahyang sudah Ini bahaya Ha, ini bahaya. Ha, sebab itu kita bila kita sudah faham ketauhidan yang kedua antak bud Allah tu. Ah yeah. ha, maknanya kamu seolah-olah melihat Allah. Ah ha, jadi dalam keadaan macam itu ah ha, sudah rasa takut. Mm -hmm. Ha jadi takut itu tauhid itu dipanggil tauhid syuhdiyah. Macam mm -hmm. mana nak dapat tauhid syuhdiyah ni? Ha nanti dulu. Ni. Yeah. Ha, pergi yang ketiga. Mm -hmm. Yang ketiga akan mendalam lagi, akan lebih dalam lagi tauhid Tauhid dia. Dia panggil Tauhid wujud dia. Ketika mana ada satu orang ibu bapa kata, cikgu jangan buat takut-takut. Cikgu kata melintah-melintah. Tapi -melintah. cikgu buat takut kami. Tengok kata itu nampak depan mata memang siap betul. dengan bunyi terus. Ha. Bunyi hari mau. Ha. Itu yang nampak ada sungguh. Ha. Maka ketika itu memang bertambah takut. Silap-silap boleh pingsan. Ustaz. Boleh pingsan dan seumpamanya. <laughs> inilah Hasanul Basri minum air segelas pun pingsan. Nak minum air pun biasa. Takut kepada Allah. Allah. Maknanya. Ha, jadi, bila tidak ada ketauhidan yang mendalam, maka duduk kesoalan melakukan maksiat. Inilah yang kita kena cari ilmu. Ilmu ilmu ini bukan inna ilma laisa biqasati qira'ah. Laisa biqasati riwayah. Laisa biqasati dirayah. Walakinna ilma nuru yakzibuhullah fi kulubihim. Bukan kerana banyak baca, banyak kajian, banyak riwayat, banyak cerita. Bukan. Akan tetapi ilmu adalah cahaya yang dicampak di dalam hati, hati. manusia. Inilah yang kita tidak ada. Jadi InsyaAllah Rasa-rasa terjawab MasyaAllah ah. Sangat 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 Dengan perincian yang Saya sebutkan Satu persatu <tonta> Dengan ilmunya Betul. Dengan siapa sama. gurunya Bagaimana gurunya ya. Dengan Subhanallah Satu uh, per perkongsian Sangat Sula, bermanfaat satu, Untuk kita semua ya, Satu lagi Pian sangat bertepatan Dengan kita di awal tahun ni Banyak ha. ibu bapa Menghantar anak ke sekolah yeah. <laughs> Memang kena Bukan seksa. anaknya oh. Kena dihantar ke sekolah Kita pun perlu Disekolahkan pun Subhanallah Untuk mencapai Dan, dan sama-sama berazam Menjadi Ahli Ibadah, mungkin Allah. sedikit kesimpulan Ustaz Maafkan kami, mungkin ya, sedikit betul. masa kita sedikit terhad Dari Ustaz, mungkin oh, ada kesimpulan Atau penasihat Ustaz pada kami semua okay. Yang oh. boleh kita manfaatkan bersama Ustaz ya. Yang pertama siapalah Ustaz Nak menasihati orang Allah Allah. Allah. Jadi nak bagi tahu bahawa uh, Marilah kita sama-sama uh, Ustaz bukanlah orang yang terbaik Tetapi marilah kita sama-sama uh, Berusaha mempertingkatkan Kepada Allah Ketahuilah kalau syaitan tidak pernah berputus asa untuk menyesatkan kita, kenapa kita berputus asa untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Maka di akhir kesimpulan ini, Ustaz ingin mendatangkan satu hadis sahaja ya. ah, yang kita boleh bersama kongsikan. Ya. Nabi SAW ya. bersabda, ya. Ittaqullah haisumakunta wa atbi'in sayyiatul hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Maksud dia yang pertama takutlah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Yang kedua kalau kita tidak takut kepada Allah kita buat maksiat wa atbi sayyi'ata hasanata ikutilah kejahatan kita maksiat dengan kebaikan. Moga-moga kebaikan itu menghapus kesalahan kita. Yang ketiga wa khaliqin nas bi khuluqin Bergaulah kamu dengan manusia dengan akhlak yang baik. Moga-moga memberi manfaat. Dan yang terakhir, Ustaz tidak pernah menasihati orang. Hanya menasihati diri sendiri untuk sama-sama berkongsi. Wallahu'alam Terima kasih Ustaz Terima kasih, Mustafa kasih, Kamal Hamzah Yang merupakan mudir yeah. Mahat Al-Hidayah Al-Ghazaliyah Dari Batu Buruk Kulutungan Ustaz Atau perkongsian kita untuk tajuk hari ini Manhaj Ahli Ibadah Rasanya oh, itu baru sebahagian Ustaz Saya yeah. yang kita kongsikan dalam Banyak manhaj. ibadah badan ni InsyaAllah Moga-moga kalau ada rezeki Dan panjang usianya Kita dapat bertemu Lagi di lain masa ya, Saya ialah, Ustaz Saya ada Ustaz, Sudi lah datang, datang lagi ke sini InsyaAllah Ustaz, ya. Yeah. Uh, selamat yeah. kembali ke Tengganu Tengganu Ustaz, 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 ya. Doakan selamat perjalanan InsyaAllah Amin Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi wa Wabarakatuh Alhamdulillah